Abdullah Safar Waktu tu Nabi dah wafat Nabi dah wafat Abdullah ni dia Safar Dia lalu satu jalan Bersama dia ada beberapa orang lain Bila sampai satu tempat tu Tiba-tiba Abdullah Ibn Umar Menundukkan kepala dia so, Seolah-olah Macam ada suatu halangan di atas Macam kita berjalan lah Tiba-tiba kita nampak ada Ada sesuatu kita pun Ya, kita tolong Abdullah bin Omar dia jalan tiba-tiba dia, dia berhenti dan dia dia tolong jadi orang yang mengikuti Abdullah ni bila dia tengok Abdullah bin Omar eh pahala tiba-tiba eh. ya, mereka bertanya ya, ya Abdullah dia tahu Abdullah pasal apa pasal apa tiba-tiba ni tunduk ni tunduk tu memang tunduk betul maka Abdullah ibn Umar kata dia kata dulu dahulu aku pernah bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu lalu jalan ni. Jalan yang kita lalu ni dulu aku pernah ketika hidupnya Nabi sallallahu alaihi wasallam aku pernah lalu jalan ni bersama Nabi. Dan dekat tempat ni ada satu pohon dan pohon itu dilebat dan dia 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 rendah. Dahan dia tu Bila Nabi SAW lalu Nabi menundukkan Nabi tundukkan kepala tu sebab Dahan Tapi pokok tu dah tak ada lagi dah Pokok tu dah gitu Pokok tu tak ada Tapi Abdullah kata Aku tahu spot ni ha, Aku tahu mana dia Mana pohon tu Jadi bila aku lalu tu Aku pun tu Tunduk Walaupun pohon dah Dah tak kerana apa kerana meng, meng, mengingatkan peristiwa aku dengan Nabi ini dan per, perasaan kasih dan sayang aku kepada Nabi SAW ini perasaan apa dan Abdullah Ibn Umar ni pernah satu ketika dia naik unta tiba-tiba unta dia tu jalan macam jalan tak betul lah Ah, ha, dia jalan tapi jalan dia tak macam cenia orang tu eh. Jadi orang kat belakang dia ya Abdullah. Pasal apa kau punya unta jalan macam tu? Dia kata sebentar tadi Nabi sallallahu alaihi wasallam dan unta dia barulah lalu dan ia meninggalkan kesan tapak kaki ud jadi ketika aku naik unta aku ni aku nak unta kaki aku ni bila dia aku dia letak kaki dia sama dekat tapak unta dah. Jadi unta dia dia. dia nak dia nak dia nak kontrol unta dia tu, dia nak unta dia punya tapak tu. Ya. Ha? Oh, ya. Yeah. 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 Dia panggil fi ittiba. Ittiba ni hmm. dia carbon copy dia ikut 100%. Aduh. Oh, tu sahabat. Jadi sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam itu kata Muhammad Zakaria rahmatullah alaihi dia kata tidak mengapa menemani orang yang diundang dengan syarat tuan rumah tidak keberatan. Sejak daripada itu, beliau, ya ini Anas bin Malik, gemar untuk makan labu. Menunjukkan cintanya para sahabat kepada baginda Rasulullah SAW. Cinta sejati menuntut setiap amalan dan perkataan orang yang dicintai itu bersemi di dalam hati. Maka darjah cinta menentukan kasih sayang terhadap yang dicintai. Ha. Jadi setiap yang kita kata kita setiap perkataan cinta tu dia mesti ada bukti. Kita kata kita sayang satu orang tu mesti ada mesti ada bukti dia. Ha. Ha. Sebagai sebagai rujukan para ulama tasawuf bila masuk dalam bab uh, hub uh, apa bila masuk dalam bab mencintai Allah Taala dan Rasulnya kan? dalam bab cinta Allah Ta'ala dalam bab tasawuf dalam bab kal hati ni majoriti para ulama tasawuf dia akan bawa riwayat kisah Qais Amiri Laila Majnun Qais Qais Amiri kekasih Laila yang masyhur. Ha. ha. sebenarnya bukan Laila Majnun dia Majnun Laila ha. dalam kisah tu dia apa? Laila gila. Laila itu nama perempuan tu, nama dia Laila, uh, nam, dia Qais Amiri, Laila binti Mahdi As-Sa'di. Nama perempuan. Nama dia nama nama perempuan khas ni Laila binti Mahdi As-Sa'di. Jadi dalam kisah ni kalau dalam filem dia tulis Laila Majnun ni maksudnya gila. Laila tu perempuan. Kalau kita panggil Laila majnun, bererti kita panggil Laila lagi gila, bukan Laila gila. Majnun Laila yang menggilai Laila. Kan beza. Kan tak? Beza. Laila majnun. Laila lagi Laila gila. Jadi kalau kita sebut Laila gila, maknanya kita ingat Laila ni orang gila, bukan? Dia majnun Laila mengesahkan orang yang sangat menggilai Laila. Siapa dia? Qais Amiri. Qais, dia panggil Qais Amiri. Jadi Qais Amiri ni kekasih Laila yang masyhur. Dia pun mencintai Laila. Laila pun tapi kisah tu masyhur. Ulama tasawuf akan bawa riwayat kisah. Dia berlaku ketika era pemerintahan Bani Umayyah. Ketika kerajaan Bani Umayyah, kisah tu masyhur dia Qais Amiri dia sangat mencintai Laila cinta dia pada Laila itu kata para ulama cinta dia pada Laila sehingga dia menjadi orang kata dia gila sampai tahap dia dia mencintai Laila tu sampai orang kata dia ni sebenarnya tak gila dia bukan gila dia terlalu cinta Laila tu sehingga mak, sehingga keluarga Laila ni pisahkan Laila dengan dia Misalkan dia Qais Awiri ni Anak orang kaya Kais Awiri ni Dalam riwayat dia Dia satu the, dia, oh, dia panggil satu-satunya anak tunggal Dia satu-satunya anak tunggal Dan bapa dia orang kaya Kaya semua Dan bila anak dia Dihantar madrasah ketika tu Dia kenal dengan Laila tu Dia cinta dengan Layla tu kat madrasah Kek sekolah Tahu? Kat sekolah tu dia suka Laila Cikgu suruh dia buat kerja sekolah, dia tulis Laila. Laila. Sayang dengan Laila. Dia sayang dia, dia sangat mencintai Laila. Sehingga keluarga Laila itu sampai tahap jadi buah mulut orang. Akhirnya berita tu sampai kepada keluarga Laila. Bapa dia pisahkan. Bila bapa dia pisahkan dia tu, dia sangat merindui Laila. Dia tak boleh jahatkan Laila. Dia, dia cuma sayang Laila Akhirnya Dalam tempoh yang beberapa lama Kerana terlalu merindui Laila Apa dia buat? Sampai tahap dia Dia pergi depan rumah Laila tu Ada satu bukit Dia naik atas bukit tu Atas bukit tu Bukit tu betul-betul menghadap depan pintu rumah Laila Kan? Jadi Bila angin tiup daripada arah belakang bukit Dia akan lalu depan bukit tu Kemudian angin tu tiup masuk rumah Laila Maka dia akan duduk atas bukit tu daripada pagi sama Petang Sampai waktu orang kata pergi Gila Dan Laila pun kena kurung Sehingga suatu hari ketika dia duduk atas bukit tu dia nampak ada seekor anjing anjing tu jalan anjing tu terluka anjing tu dah dah cedera anjing anjing tu jalan dia tengok anjing tu lepas tu anjing tu pergi betul-betul depan pintu kayu rumah Layla anjing tu baring depan pintu rumah Layla dia baring dia baring tak lama sekejap dia eh, dia baring lepas tu dia bangun dalam, anjing tu jalan dalam keadaan cedera Ais Amiri turun daripada bukit Ambil anjing tu, ha. tu. Dia ambil ha? Dia ambil anjing tu, dia buat ni ha? okay. Dia ubatkan anjing tu kat atas Dia buat satu gerobok kat atas tu Macam satu pondok lah, dia duduk kat atas Dia ubatkan anjing Kemudian dia ada beberapa Buku roti, dia bagi anjing tu makan Sampai orang kata, Ya Allah kais Dah mainan dia main anjing dah ni ha. Dia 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 apa? Dia dia. Dia bagi anjing tu makan sampai anjing tu dah elok dilepas anjing. Dan orang bila nak bercakap dengan Qais ni, dia tak orang bagi salam pun dia tak jawab. Qais <tuh> ni dia akan duduk bersendirian. Orang kalau lalu orang bagi salam, dia buat tak? Dia tak nak cakap orang. Dia dia. Tapi ada kalau nak cakap dengan dia senang ya. Qais. Tadi aku nampak Laila. Ha? Ha. Nak bagi dia bercakap, senang je. Kais. Tadi aku lalu depan rumah Laila. Ha? Baru dia punya tumpuan tu Kau beri salam dia tak jawab Sehingga orang kata kepada Wahai Kais Apalah apa jadi macam ni kan? Apa Kais? Bila Kais rasa dia nak jawab dia kata apa? Aku mencintai anjing itu. Aku mencintai anjing itu kerana anjing itu pernah duduk seketika di depan pintu rumah Laila. Apa sahaja yang ada kaitan dengan Laila, semua aku sayang. Ha. Apabila aku melalui, kata Kais Amiri, apabila aku melalui Aku, bila aku memasuki kota di antara kota lain Aku mula mencium tembok itu Aku mula mencium tembok ini Bukan tembok itu yang aku cintai Tetapi si dia yang mendiami dalam bandar itu Faham? Bukan aku cium, aku sayang batu tu tak Sebab aku sayang orang Kan? <tuh> kan sayang oh? orang Itu sebab kadang-kadang ada orang dia tak faham kan? dia pergi ziarah makam Nabi kan orang ziarah makam Nabi kan dulu-dulu kan kadang-kadang ada setengah orang Tapi fikir makam tu dia apa ha ya syekh oh, haram kata Saudi Saudi main perangai kan dia je betul oleh Zmoza ya syekh haram la sunnah haram kata tu dia haram orang orang tu pergi ke dinding ke apa dinding makam tu Apakah dia mencium dinding itu atau dia menggambarkan cinta dia kepada orang yang berada di belakang makam ini Abang sayang siapa wak yang dinding tu kau orang belakang ni eh? ha, Kan kita lah kan ada anak Contohlah orang 10 15 tahun kahwin tak ada anak tiba-tiba mengandung dapat ha? ah anak lahir anak cantik anak eh Sampai umur 6-7 tahun Mati anak dah Jatuh dalam Raja satu jatuh dalam Sakti Kan kisah baru ni kan ya? Yang anak di sekolah mana tu Lengging tu Anak ni main-main terpijak pun untuk Sakti tu Jatuh Haa ah, Terlalu bang ha, kandas tu. Mati anak dah Macam mana perasaan mak eh Bila gitu mak eh Cari apa Ambil baju anak eh kan Betul tak kak? Kan? Tengok baju lah Betul bang? Bini pun tu Mati lelaki eh Baju lelaki eh Pakai lah tak cuci Ya Arwah mak saya tu Arwah bapak saya meninggal pakai baju kurung Eh baju kurung lah Pakai baju Baju Melayu Baju Melayu sebelum meninggal tu pakai Baju dia pakai baju tu kat tiga empat hari baju baju Melayu Sebelum masuk hospital dia sempat buka baju tu dia kan. Dia gantung peluh bapak saya Dekat situ. Bau badan tu dekat baju tu bang. Meninggal arwah ayah saya baju tu bertahun gantung tu. Mama saya kata kau jangan usik baju. jangan tu. Usik. Ah, dan dia tak dimasuk masih tak basuh Dia gantung tu. Bila dia terganggar, ingat arwahiyah tu kan, dia beri kek Apakah dia mencintai baju itu? Ha. Tapi kenapa bila pergi makam Nabi, kau haramkan orang? Kau bidahkan orang? Kan? Ya Syekh, la sunnah, haram! Dia kata. Eh, hey, sebab apa jadi ni tu? Kata para ulama' mengatakan, perasaan cinta itu tak ada dalam sanubari. Faham tak? Cinta itu tak ada di okay, hati dia. Hati kata kau eh, abang kan kau okay, riba kau okay, riba nak kau tak ada perasaan kasih Abdullah ibn Umar setelah kewafatan Nabi bila dia masuk masjid Nabawi kan? ya. Abdullah ibn Umar ni bila dia masuk masjid Nabawi Nabi kan ada mimbah kan mimbah Nabi ni dia ada dua mimbah satu mimbah asal kan mimbah daripada kayu ni Dulu Nabi khutbah tak ada mimbar. Mimbar Nabi itu pokok. Ada pokok yang tumbuh dalam masjid. Masa dia buat masjid Nabi Nabawi itu, sekali dia buat masjid itu, dalam tu ada pokok. Ada pokok. Jadi Nabi Nabi akan kalau khutbah tu Nabi akan sandar ke okay, pokok. Okay, pokok Antara mujizat yang berlaku, kisah yang berlaku adalah ketika Nabi dicadangkan untuk buat mimbar atau Nabi nak tukar mimbar daripada sandar ke okay, pokok tu nak buat mimbar kayu tu maka berlaku peristiwa sahabat mendengar suara tangisan suara budak kecil mana nangis dalam masjid sekali budak tangisan tu kuat sekali sahabat cari tangisan tu akhirnya Nabi kata Nabi, Nabi punya tangisan tu datang daripada pokok pokok tu sebab Nabi nak tobang dia sedih dia sebab sahabat terpaksa nak buat, abang nak buat mimbar, dia kena dilupuskan. Sehingga kata kata para sahabat Nabi pergi ke pokok. Itu antara mujizat Nabi pergi ke pokok tu Nabi apa? Ha. ha. Itu peristiwa berlaku depan para sahabat. Jadi bila Nabi buat mimbar, sahabat buat mimbar, mimbar yang tiga tiga mata tangga. Jadi Nabi akan duduk bila Nabi baca khutbah, Nabi duduk, kemudian Nabi duduk. Nabi duduk, tempat yang Nabi duduk. Abdullah bin Umar ni bila dia masuk Masjid Nabawi kerana kerinduan dia kepada Nabi. Dia akan pergi terus ke mimbar. Maka dia ambil kedua telapak tangan dia, dia letak ke bangku tu bang. Bila dia letak, kemudian dia sapu pada pejahan. Ha. dipanggil apa tabarruk ha tabar tabarruk eh tak boleh tu Ustaz dia kata, apa yang tak boleh lah itu mengagungkan makhluk apa lah agungkan makhluk lah kau tak baca ke Quran kau tak baca ke kisah ketika Yusuf alaihi salam dibuang oleh adik-adik dia dalam Rigi tu Bila adik-beradik dia nak bunuh Usuf ni Marah bona Nekit Usuf Sebab Bapak dia Nabi Allah Yaakob tu Dan Nabi Yaakob Bini dia dua Anak bini pertama Sembilan orang Anak bini kedua Dua orang Bunyamin dengan Nabi Yusuf jadi se-12 orang, hmm. 12 suku bani Israel, anak dengan bini anak bini pertama 10 orang, anak dengan bini kedua dia, 10 orang. Tapi dua-dua bini itu adik-beradik. Or uh, syariat zaman tu hmm. boleh. Dia kahwin, pun, Nabi Yusuf ni, eh, Nabi eh, Nabi Yakub dia kahwin, nabi dia kahwin dengan sepupu dia. Dan emak dia hantar dia suruh pergi ziarah pak saudara dia bila dia pergi jumpa pak saudara dia dia berkenan dengan sepupu dia. Tu dua orang tu adik beradik dah. Pak saudara dia kahwinkan dengan anak, anak yang yang pertama tu kemudian dengan dengan isteri yang kedua tu dapatlah Nabi Allah Yusuf dengan bunia. Tapi ketika Nabi Yusuf dibuang dalam telaga dan ketika adik-adik beradik -adik dia nak kenalkan Nabi Yusuf ni, dia minta dengan bapa dia Nabi Yakub keizinan untuk bawa Nabi Yusuf keluar bermain. Nabi Yusuf, Nabi Yakub memang tak bagi. Sebab dia tahu. Kan? Dia tahu dah. Ada sesuatu yang dia takut keselamatan Nabi Yusuf ni. Sebab Yusuf dah bercakap dekat dia. Dia kata, dia kata dengan bapa dia, dia kata, wahai ayah, Malam tadi, aku bermimpi. Aku melihat bulan dan beberapa bintang. Semua sujud ke? Oh, Nabi Yusuf kata, ini mimpi maha. Bukan, ini tanda kerasulan. Budak ni akan diangkat menjadi rasul. Menjadi Nabi. Oh, bapak dia bimbang keselamatan dia. Bapak dia bimbang kalau syaitan mengetahui benda tu. Waktu yang sama anak beranak dia adik beradik dia bengang dengan Yusuf ni. Sebab apa? Bapa dia punya favorite. Yang kita adik beradik kan. Kita tahu adik beradik kita ada yang ayah paling sayang. Saya mesti kita kita sayang anak. Tapi dalam ramai-ramai anak tu mesti ada seorang tu kita ha. Saya pun ada anak Kan? Lima orang anak. Tapi dalam lima-lima tu mesti ada seorang adik beradik dia akan guna kepada dia kan dia tahu mana paling dia tahu mana ayah, ayah paling sah kan kalau dia marah ni ayah ni macam tu kalau kakak -kak minta semua tak dapat kalau adik minta semua dah ha, kan eh bukan ayah tak beli tu kau ke tapi dia tahu ayah dia sayang paling ayah dia sayang seorang ni kalau dia tak dapat satu barang tu dia, dia adik beradik tiga-adik orang bersyarat dalam bilik kau pakai ini, minta ayah Iyo, eh, yo. Saya, kita semua ada anak. Kita semua ada. Saya ada anak. Kan? Dia nak minta satu barang tu, dia kata, oh, susah ni. Kenapa kak? Oh, dia bersyarat dalam bilik, tiga empat orang. Oh, bersyarat. Okey. Kau suruh panggil. Dia panggil kecil tu. Yang perempuan yang paling kau? Dek, sekejap. Apa dia kak? Nantikan ayah balik masjid cekak ngayak jina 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 sebenarnya anak nak tu sebut cekak kan kan kita balik kan balik ke masjid tu kan dia, dia dia pun datang dia datang kat meja tu kan ayah ada makan tak? no tapi dia ambil ayah, ayah nasi ya? Uh. dia ambil nasi dia letak dia ambil tuang lauk dia ambil sayur dia tuang air eh macam <laughs> Ha lewa dia macam dah makan dah buat dia buat dia lepas tu dia cakap Kan ha. nah, lepas tu tiba-tiba kan dia, dia pergi kat situ dia letak agak kat bau gitu. Ya. Dalam dunia ni kan. Ayahlah adik pada saya. Ha. Kau, ayah nak kena tu. Duit ayah nak kena tu. Luar. tu. Maknanya dia tahu adik-beradik -adik ni dia mesti tahu siapakah anak yang paling ayah dia. Begitulah yang berlaku kepada Nabi Yusuf so, Adik-beradik Adik-beradik daripada Bini pertama ni Ketika mereka bawa Usuf keluar ni, Nabi Yaakob tak lagi Tapi apa dia buat Bila dia buang Nabi Yusuf dalam telaga Kemudian dia ambil Baju Nabi Yusuf, macam mana nak beritahu ayah ni Kita lumuhkan dengan darah Darah Kita koyakkan sikit baju tu Nampak supaya macam Nabi Yusuf diterkam serira Bawa balik baju tu Nabi Yaakob bawa apa dengan baju tu Bila Nabi Yaakob tengok baju tu Dia dah tahu lah ha? Akhirnya simpan baju tu Setiap malam Setiap kali dia teringat Yusuf Dia akan pergi ambil baju Dia tekap baju tu kek mu Apalah bida'ah lah. ha? Bila dia rindu anak dia dia ambil baju yang koyak Yang berdarah tu Dia apa? Dia tuk, tertakuk orang tu Tertakut lah. kawan-kawan Kerana merindui Nabi Allah yusuf Kerana merindui Nabi Allah yusuf Jadi Begitu kat orang Bila menziarahi men men Makam Nabi Sallallahu uh, alaihi Bila-bila dia Ziarah makam Kerana ke Kecintaan kepada Nabi tu Kadang-kadang Dia pergi kat dinding tu Dia bawa Dia pegang Dia kacau. Ya Syekh Bida'ah La sunnah haram bila, Eh kau tak ada cinta pada na? Nabi tu kan kau rasa kau sangka buruk ke umat ni bila orang pergi tak pasang kau pasang kau kan macam saya kalau pergi ziarah pergi kubur lah ziarah makam kubur mak saya kan? kita pergi dah pergi salam baca yasin apa semua nak balik tu bawah Ah, ha, nak cuba mak umat dah ha? tak ada kan kau pergi ke batu nisan nama tu kita tu kalau ada air itu kan bosi Alah yang belum mud Betul desa rumah ha? Sebelum kita boi kita pun apa? Ha. Itu tanda apa? Apakah kita mencium batu itu Atau kita mencium orang yang tersimpan dalam kubur? Itu, itu tanda dia Itu Tanda, tanda dia ha. Jadi para sahabat amat mencintai Nabi Sallallahu Alaihi Sehingga unta nabi ha? nabi ada unta apabila nabi SAW wafat antara keputusan para sahabat nak buat apa dengan unta nabi jangan jap unta nabi ni macam mana kan kan akhirnya diputuskan mesyuarat para sahabat memutuskan supaya pelana yang nabi duduk atas unta tu dibuka dan, dan Nabi duduk ada kan naik, naik kuda ada ada apa? Oh. Ada tempat duduk dia. Naik unta ni ada tempat duduk dia. Kalau untuk perempuan dia ada dia punya haudah dia, dia punya rumah kayu dia. Dan apa dia panggil macam tandu apa dia? Kan, kan dia ada rumah kayu dia. Turunkan pelana unta Nabi tu. Dibukakan. Lepas tu Nabi apa? Lepaskan unta tu ke Madinah. Jadi setiap kali kalau unta tu lalu para sahabat tengok para sahabat Allah semua orang ha. ha. setiap kali kalau unta tu berjalan dia dalam pekan tu oh. dalam menidah tu oh. lalu eh, kak, lalu ke sahabat sahabat apa oh. sahabat usah kerana apa oh. mengenangkan kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi kata Maulana Zakaria rahmatullah alaih <Susur> kata kata beliau cinta sejati itu kata dia cinta sejati itu menuntut setiap amalan dia menuntut, dia ada tuntutan dia. Dia menuntut setiap amalan. Dan perkataan orang yang dicintai itu bersemi di dalam hatinya. Maka darjat cinta menentukan kasih sayang terhadap orang yang dicintai. Maka kata Mullah Nazakara Rahmatullah Alayh, hari ini, pada hari ini kata dia, hari ini orang yang mengaku mencintai Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tidak pula ingin diri mereka menyerupai baginda Sallallahu Alaihi Wasallam mahu pun bercita-cita meniru, meniru cara hidup beliau sallallahu alaihi wasallam. Imam nah, Zakaria kata pada hari ini zaman kita ni orang mengaku cinta nak Nabi tapi kehidupan Nabi itu tak ada dalam kehidupan dia. Apa? Dia kata dia cinta Nabi. Tapi kehidupan Nabi itu tak ada dalam hidup dia. Hmm. Kan? Pada diri dia pun tak ada, pada ahli keluarga dia pun tak ada. Tapi dia kata aku cinta Nabi di atas lidah dia dia kata dia cinta Nabi tapi dalam kehidupan dia tu kan kehidupan dia seharian daripada dia bangun tidur sampai dia tidur lah ha? tidur balik makan minum dia tidur pakaian dia pekerjaan dia cara dia bermuamalat akhlak dia urusan hidup dia kan dia kata dia cinta Nabi tapi dia tak mengikuti sunnah begitu nah? begitukah keluar dia jadi di atas lidah lah di atas lidah dia kan jadi kata Allah Zakaria rahmatullahi alaih maka perhatikanlah perbezaan hala tuju itu ianya dari arah mana dan ia menuju ke mana tengok cakap kita ke mana jalan hidup kita pergi <gimah> mana dia pergi mana sama tak cakap kita dengan hidup kita ni jadi berakhirlah hadis yang ke-153 jadi insyaAllah minggu depan kita masuk hadis yang ke puluh empat kan. Jadi insyaAllah saya berhenti tekan ni dulu. Eh, kita sambung pada minggu yang akan datang. A'udzu billahi Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillahi wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa Rabbana ighfir lana wa walidina ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين